Assalamualaikum bersama saya Muhammad Syarif Awang dalam berita pagi Sabah edisi Ahad 5 Disember 2021 Peruntukan 561.81 juta bagi sektor pertanian dalam belanjawan negeri 2022 mencerminkan kesungguhan kerajaan negeri untuk terus memperkasa pembangunan sektor pertanian melibatkan empat subsektor iaitu tanaman ternakan perikanan dan komoditi getah Menteri Pertanian dan Perikanan Datuk Seri Panglima Dr Jeffrey G Kitingan menyifatkan belanjawan kali ini merupakan belanjawan terbesar setakat ini. Dengan bajet yang bertambah itu kita dapat menambahkan program-program untuk rakyat. Jadi sebagai contoh dalam sektor pertanian kita dapat menambahkan program-program pembangunan dalam sektor pertanian, perikanan dan juga untuk menambahkan program-program perparitan di Beliau berkata demikian kepada RTM di Kota Kinabalu. Belanjawan 2022 yang dibentangkan Jumaat lepas menyaksikan peruntukan RM4.596 bilion disediakan bagi menampung perbelanjaan perbekalan dan pembangunan di Sabah. Belanjawan bertemakan ekonomi pulih rakyat sejahtera ini mencatat lebihan bernilai 110.68 juta berdasarkan unjuran hasil 4.707 bilion yang disasar diperoleh Sabah tahun depan. Belanjawan yang dibentangkan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor ini turut membawa berita gembira kepada penjawat awam negeri. Saya menyambut baik uh, berkenaan rang undang-undang perbekalan dan pembangunan 2022 ataupun bajet 2022 bonus penjawat awam yang mana ianya adalah setengah bulan gaji ataupun paling minima RM1,000 dan ia adalah satu jumlah yang sudah lama tidak pernah dinikmati oleh penjawat-penjawat awam di negeri Sabah. Kita menyambut baik uh, bajet yang diumumkan oleh Ketua Menteri Sabah dan ini merupakan bajet yang terbesar yang pernah diumumkan oleh kerajaan negeri dan yang paling utama bonus yang amat-amat di apa -amat ni ditunggu-tunggu oleh penjawat awam di negeri Sabah. Bantuan kewangan khas setengah bulan gaji dengan kadar minimum RM1000 kepada semua penjawat awam negeri yang akan dibayar Januari tahun depan memanfaatkan 20271 penjawat awam negeri termasuk penjawat awam sementara, kontrak dan pekerja sambilan harian. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan melalui Jabatan Perkhidmatan Veterina mengagihkan geran bernilai RM420,000 kepada 14 komuniti terlibat dalam program pertanian organik ternakan dalam Parlimen Beluran. Ia melibatkan penyertaan 60 penternak dari 23 kampung sekaligus menjadikan beluran sebagai daerah pertama di Sabah melaksanakan program tersebut. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata geran berkenaan antara sebahagian daripada lebih sejuta ringgit yang diperuntukkan kepada Sabah bagi program melibatkan projek ternakan ayam kampung organik. Untuk tahun ini, MAFI memperuntukkan dana sebanyak 50 juta ringgit di bawah dana jaminan makanan bagi pertanian organik. Jadi 50 juta diagi kepada beberapa jabatan dan agensi di kementerian dan untuk pertanian organik bagi ternakan ayam ini sama 3.6 juta diuntukkan seluruh Malaysia. Beliau ditemui media ketika melawat ladang ternakan ayam organik di Kampung Bantangon Darat selepas melancarkan program pertanian organik ternakan di daerah kecil Paitan Beluran. Program pertanian organik berkonsepkan penghasilan makanan secara organik tanpa melibatkan sebarang penggunaan bahan kimia dari mula ditanam hingga hasil dituai. Sehingga kini program berjaya memberi manfaat kepada 863 peserta, melibatkan 253 komuniti seluruh negara melalui tenakan ayam kampung, itik, puyuh, arnab dan kambing. Beralih kepada perkembangan COVID-19, daerah dalam kumpulan empat serangkai iaitu Kota Kinabalu, Tuaran, Kota Belut dan Ranau kembali menjadi penyumbang teratas jumlah kes harian di Sabah. Daripada 351 kes positif baru yang direkodkan semalam, Kota Kinabalu mencatat 59 kes, Tuaran 50, Kota Belut 41 dan Ranau 33 kes. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima masih dimanjun, daerah Papar, Penampang, Keningau, Buffett dan Tenem juga mencatat kes dua angka, bagaimanapun masih di bawah paras 30. Secara keseluruhan, 22 daripada 27 daerah di Sabah semalam mencatatkan kes di bawah paras 20 kes, dengan 18 daripadanya mencatatkan kes satu angka sahaja. Sementara itu, tiada kes baharu direkodkan di Kalabakan, Kunak, Semporna dan Tongot. Menurut Datuk Masidi, daripada 351 kes baharu yang dicatat semalam, seramai 341 pesakit atau 97% berada dalam kategori 1 dan kategori 2 iaitu tidak bergejala atau hanya mengalami gejala ringan. Sembilan kematian dicatat melibatkan empat kes di Kota Belud, dua kes di Kota Kinabalu, manakala masing-masing satu -masing kes di Kinabatangan, Kota Marudu dan Penampang. 542 pesakit pula dilaporkan sembuh, manakala 1,370 pesakit masih menerima rawatan. Daripada jumlah itu, 54 pesakit memerlukan penjagaan kritikal, manakala 25 orang memerlukan alat bantuan pernafasan. Turut direkodkan 43 pesakit bagi kategori 4 dan 5 terdiri daripada individu yang belum lengkap vaksin. Datuk Masidi yang juga jurucakap COVID-19 bagi negeri Sabah memaklumkan kadar kebelajangkitan COVID-19 atau R0 bagi Sabah kini 0.94. Nilai R0 merujuk kepada tahap keberjangkitan kes COVID-19 iaitu berapa banyak kes yang boleh dijangkiti oleh satu kes positif. Baik, sebelum ke berita seterusnya kita ikuti statistik terkini kes COVID-19 mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. 1,500 peluang pekerjaan ditawarkan menerusi Carnival Kerjaya My Future Jobs Keluarga Malaysia yang diadakan di Dewan Datuk Seri Panglima Muhammad Dun Banir Beaufort. Program anjuran perkeso ini dijayakan dengan penglibatan 15 majikan. Bercakap kepada RTM, Pengarah Perkeso Negeri Sabah Dr. Muhammad Ali Hindia menyatakan, walaupun penganjuran program sedikit terkesan akibat pandemik, namun pihaknya berupaya menjayakan beberapa siri program selain pelaksanaan secara maya melalui e-kerjaya. Perancangan kami untuk uh, pada masa akan datang, pada tahun depan, uh, kita akan membuat jelajah ataupun outreach ke semua daerah-daerah pedalaman di Sabah ini untuk memastikan golongan belia pencari kerja mendapat manfaat dari segi program inisiatif jamin kerja yang dipertanggungjawabkan kepada PKSO. Pegawai Daerah Beaufort Abdul Haji Imam Basirun yang menyambut baik program ini berharap ia dapat memberi manfaat kepada semua pencari kerja sekaligus meningkatkan semula ekonomi serta taraf hidup masyarakat setempat. Harapan saya pada masyarakat dan warga Bopot yang mahu mencari peluang-peluang pekerjaan dan kemahiran harap ambil peluanglah pada masa sekarang ni untuk datang lagi ke sini untuk mendapatkan apa-apa peluang yang pekerjaan dan kerja yang baik. Ini pula sambutan baik pencari kerja. Program ni bagus sebab dia membuka peluang pekerjaan untuk orang awam yang banyak hilang kerja, hilang pekerjaan sebab sekarang pun lepas PKP sudah jadi sekarang ni masa yang bagus untuk orang rebut peluang untuk mencari pekerjaan lah. Sebelum ni pernah bekerja tapi sebab pandemik COVID-19 ni saya diberhentikan. Sangat susah untuk mendapatkan pekerjaan sebab kan di bahagian pedalaman. Kalau kita mau keluar ke bandar pun, di situ kita mahu cari transport lagi. Kalau keadaan internet memang sangat-sangat mengecewakan lah. Di situ susah lah. Memang ada karnival ni mudah lah untuk kita pergi dan kita boleh masuk interview mana-mana yang kita suka gitu. Dengan adanya karnival, karnival uh, job, future job ni, uh, generasi muda ni mampu berdaya saing dengan orang-orang luar dalam bidang pekerjaan maupun dalam pengalaman macam tu. Bagi saya ini memang amat-amat diperlukan oleh generasi muda. 20 penjaja dan peniaga kecil berpeluang membuka gerai sempena sambutan Hari Penjaja dan Peniaga Kecil HPPK di Wisma Tun Fat Stephen, Kota Kinabalu selama 3 hari yang berakhir semalam. Program dianjurkan bersama agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi serta gabungan Bersatuan Penjaja dan Peniaga Kecil Negeri Sabah. Ketika ditemui RTM, Timbalan Presiden Gabungan Persatuan Penjaja dan Pernikah Negeri Sabah, Roslani Abdullah, menzahirkan penghargaan atas keprihatinan kerajaan membantu kira-kira 60,000 penjaja dan penikah kecil di negeri ini yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Tetapi dalam masa yang sama, kita mengharapkan pihak kerajaan memberi perhatian yang lebih, terutamanya dalam moratorium kerana masalah modal. Kami punya objektif kalau boleh kita bagi ruang dan peluang untuk penjaja dan peniaga kecil uh, dapat manfaat ni. Kita tahu dua tahun ni satu tahun yang suffer juga untuk uh, dia orang. Mereka membantu penjaja dan peniaga kecil ni untuk terus maju ke depan dari segi bantuan dari SME Bank itu, SME Corp dan geran-geran yang akan datang lah kalau ada. Ke. Semasa pandemik ni kan, uh, macam banyak uh, tempat yang tidak buka bila uh, start kena buka memang bagi peluang yang baguslah untuk kami mestinya sokonglah 100%. Ah uh, semoga program-program uh, begini kan kita adakan setiap tahun. lah. antara produk jualan HPPK kali ini kraftangan, makanan dan kosmetik. Baik saudara sekian berita pagi Sabah. Sentiasa peka dengan perkembangan virus baharu. Omicron. Kekalkan pematuhan kepada SOP. Saya Muhammad Cariza Mawang. Salam hormat. Malaysia ku